السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم آمين. Alhamdulillah, syukran lillah, kita dipertemukan lagi pada hari ini InsyaAllah bagi meneruskan siri Tazkirah Ramadan 1442. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orang-orang yang bertakwa itu ialah orang-orang yang beriman kepada perkara gaib dan mereka mendirikan salah serta berinfak dengan apa yang Allah rezekikan kepada mereka. Salah satu ciri orang-orang yang bertakwa itu ialah beriman kepada perkara-perkara gaib. Jadi di sini untuk memahami takwa itu, mari kita melihat dari sudut ini. Mana sudut iman. Jadi iman itu ialah meyakini sesuatu yang gaib. Itu yang disebut iman. Sebab segala yang nyata, yang dapat dilihat, dapat disentuh, dapat dirasa, dia tak nama iman sebab semua orang akan percaya. Kerana dia nampak. Isunya, mengapa timbul dua kelompok manusia, ada kelompok beriman, ada kelompok yang tidak beriman, ialah kerana ia melibatkan isu perkara yang gaib, yang tidak dapat dilihat. Inilah sebab itu disebut dengan jelas. Makna salah satu ciri orang-orang yang bertakwa itu, ia mestilah beriman kepada yang gaib. Beriman sungguh-sungguh. Mana beriman sungguh-sungguh ni yakin sungguh. Jadi kita diajar bahawa rukun iman itu itulah percaya yakin sungguh akan adanya Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabb. Kemudian para malaikatnya, kitab-kitabnya, para rasulnya, beriman kepada hari akhirat dan juga beriman kepada ketetapan takdir Allah, buruk dan baiknya. Itulah 6 rukun iman. Jadi 6 rukun iman ini kita dapatkan daripada hadis Nabi SAW yang dikenali sebagai hadis Jibril yang panjang itu. Maka kita orang-orang yang beriman wajib beriman kepada perkara gaib. Kebanyakan ini isu gaib. Percaya pada Allah, hari akhirat, malaikat, itu semua perkara yang kita tidak nampak. Jadi perkara yang tidak dapat disentuh. Jadi itu yang disebut sebagai perkara yang gaib. Semua ini disebut juga sebagai urusan sam'iyat. Urusan yang kita hanya dengar. Dengar dari mana? Maklumat yang kita dapat dari Nabi SAW, yang mana baginda sendiri pun mendapatnya daripada wahyu yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril alaihi salam. Itu yang disebut perkara sam'iyat. Perkara yang hanya kita dengar tapi kita tidak dapat melihatnya. Di sinilah letaknya iman, sebagaimana yang disebut di dalam ayat 3 surah Al-Baqarah, bahawa orang-orang yang bertakwa itu, yang pertama mereka mestilah beriman kepada perkara yang gaib.
Kembali kepada urusan iman. Iman adalah urusan hati. Ya, ia adalah urusan hati. Sebab keyakinan, keimanan, kepercayaan itu letaknya di hati kita, bukan di akal. Akal tidak mungkin ya dapat menzahirkan iman. Iman dizahirkan melalui hati. Jadi Allah menjadikan manusia ini memiliki hati. Di mana Al-Quran menyebut hati itu di dalam pelbagai kalimat. Ada yang sebut fis sudur, yang ada di dalam dada. Kadang-kala disebut sebagai qalbun, jamaknya qulubun, ya. Hati juga. Ada kalanya disebut fuadun, jamaknya afidah, juga hati. Dan ada yang disebut sebagai lubun ataupun jamaknya albab, juga hati. Cuma hati yang disebut dalam kalimah yang berbeza itu menggambarkan sifat dan kedalaman hati itu. Orang-orang yang beriman, mereka membukakan hati mereka untuk meyakini apa yang disebut itu, iaitulah perkara-perkara gaib. Khususnya meyakini kewujudan Allah sebagai Rabb kita. Kemudian juga kita meyakini sungguh-sungguh kepada hari akhirat. Jadi sebab itulah percayaan kepada hari akhirat ini disebut di dalam ayat 4 daripada surah Al-Baqarah. Ayat di bahagian akhir ayat 4 surah Al-Baqarah. Yang mana disebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa hum bil akhirati hum yuqinun wa bil akhirati hum yuqinun. Mereka itu yakin sungguh akan hari akhirat. Sebab hari akhirat ini suatu yang belum wujud, suatu yang tidak nampak. Jadi ia memerlukan iman, ia memerlukan keyakinan dari dalam hati. Berdasarkan kepada hujah-hujah yang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan lain, segolongan besar manusia tidak beriman. Mengapa mereka tidak beriman? Pertama kerana mereka tidak membukakan hati mereka untuk meyakini perkara-perkara gaib. Di situlah ya, mengapa orang-orang tidak beriman. Mereka ini kufur, ingkar. Mereka tidak mau mempercayai apa yang dibawakan oleh para rasul. Jadi mereka itulah yang disebut golongan yang tidak beriman. Jadi orang-orang yang tidak beriman ini mereka menutup hati mereka. Ini kena faham. Bahawa hati mereka tak nampak. Sebaliknya macam kita orang beriman, kita nampak jelas, yakin sungguh apa yang disebut sebagai perkara-perkara gaib. Walaupun mata kita tidak melihat, tapi hati kita yakin sungguh akan kewujudan. Contoh kewujudan Allah kita yakin melalui ayat-ayat yang ada pada diri kita. Diri kita sendiri contohnya. Menjadi bukti bahawa kita sebagai makhluk dan setiap makhluk, iaitulah yang diciptakan, sudah pasti ada penciptanya. Itu keyakinan kita. Maka kerana adanya kita sebagai makhluk, pastilah ada Al-Khaliq, penciptanya. Di situ keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, orang-orang kafir itu mereka menutup hati mereka. Mereka tidak percaya, mereka tidak yakin kepada perkara-perkara sam'ayat, perkara-perkara gaib tadi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah wa lahum 'adzabun 'adzim. Surah 2 ayat 7. Allah telah menutup ke atas hati-hati mereka.
ke atas pendengaran mereka dan penglihatan mereka juga ada tutupan. Maka bagi mereka azab yang pedih. Itulah janji Allah kepada orang-orang kafir. Jadi orang-orang kafir ni Allah sebut. Allah telah memeterai, bukan menutup saja. Kalau menutup tu senang boleh diangkat. Dimeterai ini makna disil, dikunci mati. Begitu keadaannya. Itu khatam. Khatam Allah. Jadi ketika Allah telah menutup, mengunci mati, memeterai hati-hati, pendengaran, penglihatan orang-orang kafir, dah pasti mereka tidak dapat mendengar, tidak dapat melihat hakikat kebenaran. Jadi kerana tutupan itulah menyebabkan mereka tidak yakin, tidak percaya kepada perkara-perkara gaib. Dan Allah janjikan kepada mereka azab yang pedih di akhirat nanti. Kerana tertutup itulah makna hati orang-orang kafir berada di dalam kegelapan. Itu yang disebut sebagai zulumat, kegelapan. Sebab bayangkanlah, hati kita orang yang beriman ni dapat cahaya. Kerana kita bukakan hati, maka cahaya Allah, ya, kebenaran Allah, cahaya Al-Quran, cahaya Islam itu masuk. Sebaliknya orang kafir yang termeterai hatinya, termeterai, tertutup rapat, mereka tak dapat cahaya. Bila tak dapat cahaya, mana mereka berada dalam kegelapan. Itu yang disebut di dalam surah Al-Baqarah ayat 257. Allah menyebut a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minaz zulumat minan nuri ilaz zulumat. Sesungguhnya orang-orang kafir itu wali-wali mereka. Awliya'uhumut taghut, ialah taghut. Dan taghut itu mengeluarkan mereka daripada cahaya kepada kegelapan, zulumat. Inilah ya, menjadi dalil bahawa orang-orang kafir itu kerana hati mereka termeterai, tertutup, hati mereka berada di dalam kegelapan. Tidak mendapat cahaya petunjuk daripada Allah. Sebab itulah disebut dalam ayat daripada surah Al-Baqarah juga yang menjelaskan sifat orang kafir itu. Ya, Allah menyebut innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Kepada orang-orang kafir itu sama saja. Sama ada engkau beri mereka ancaman atau tidak engkau beri mereka ancaman, sama saja kepada mereka. Mereka tetap tidak beriman. Itulah dia, ya, dia yang disebut di dalam ayat 6 surah Al-Baqarah. Kerana mereka berada di kegelapan itu, mereka juga adalah orang-orang yang hati mereka buta. Ya. Walaupun matanya dapat melihat, tetapi penglihatan mereka itu tidak dapat masuk ke dalam hati. Itulah kerana disebabkan hati mereka tertutup. Itu dalil makna Allah kata, bila Allah kata khatamallahu ala qulubihim itu. Walaupun mata dapat melihat, sama seperti kita. Kita melihat alam. Kita melihat binatang, makhluk Allah yang pelbagai ada di bumi dan di langit. Semua itu menjadikan hati kita terbuka, yakin sungguh kepada Allah. Sebaliknya, orang-orang kafir ini mata mereka melihat tapi tidak masuk ke dalam hati. Sebab hati tertutup, hati terkunci. Mereka tidak dapat memahami hakikat kewujudan makhluk ini sebagai bukti kewujudan Allah sebagai Al-Khaliq. Itu di situ bezanya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَنْ يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا
وَإِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا. Dan di antara mereka ada orang yang mendengarkan bacaanmu, padahal kami telah meletakkan tutupan di atas hati mereka sehingga mereka tidak memahaminya, dan kami letakkan sumbatan di telinganya. Dan jika pun mereka melihat ayat-ayatnya, mereka tetap tidak mahu beriman kepadanya. Surah 6 ayat 25. Begitulah keadaan orang-orang kafir. Walau kita baca ayat-ayat Al-Quran, kita beri mereka penjelasan logika tentang hal-hal keimanan ini, mereka mendengar tapi tidak masuk ke dalam hati. Itu yang kata dia dengar sekadar di telinga, tetapi hatinya tak menerima. Itulah keadaan ataupun situasi orang-orang kafir, orang-orang yang tidak beriman. Jadi di situ kita melihat kuncinya terletak pada hati. Jadi sebab itu berbalik kepada isu yang kita bicarakan, takwa itu adalah suatu yang tumbuh dari dalam hati. Kita melihat kita orang beriman ini kerana kita membuka hati kita, maka kita yakin cahaya Al-Quran itu masuk ke dalam hati kita. Kebenaran Islam itu masuk ke dalam hati kita, sehingga kita yakin sungguh akan kebenaran itu. Di situlah berbeza dengan orang kafir. Dan dengan kerana asbab kita membuka hati kita, menerima hakikat kebenaran Allah, Allah tambah lagi cahaya, bagi terang lagi hati kita. Dari hari ke hari, iman kita meningkat kerana hati kita semakin terang, semakin yakin kepada kebenaran Allah. Ketika cahaya petunjuk memasuki relung hati kita, menjadikan kita semakin meningkat iman dan takwa kita kepada Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Surah 8, surah Al-Anfal ayat 2. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah mereka yang apabila disebut nama Allah, gemetar hati mereka. Apabila dibacakan ayat-ayat Allah kepada mereka, bertambahlah iman mereka karenanya. Dan kepada Rabb mereka berserah diri, bertawakal. Jadi ayat ini menjelaskan hakikat yang saya sebut tadi, bahawa ketika kita membuka hati kita, cahaya itu masuk terus. Semakin kita dengar kalimah Allah, gementar hati di dalam. Kerana takut. Kerana terasa kerdilnya kita ini. Jadi gementar hati itu. Itu yang disebut sebagai wajilat qulubuhum. Kemudian ketika mana diperdengarkan bacaan ayat-ayat Allah, didengar, maka kesannya ialah meningkat iman. Semakin hari semakin banyak ayat-ayat Allah yang kita baca, semakin meningkat iman kita. Dan peningkatan iman itu jelas pada peningkatan amal. Jadi sebab itu kita nak melihat meningkatnya iman kita, lihat kepada amal soleh kita. Sebab iman itu akan menggerakkan aktiviti amalan soleh. Jadi dengan bertambahnya iman, akan bertambahlah amal soleh. Bertambah dari dua sudut. Pertama dari sudut kuantitinya, yang keduanya sudut kualitinya. Jadi itu kita nak melihat. Sebab itu dalam isu ini saya sering menyebut bahawa kita boleh bermuhasabah. Kita boleh menilai, menyemak status iman kita dengan melihat amalan soleh kita. Apakah setiap hari amalan soleh kita meningkat dari dua sudut tadi, kuantiti dan kualitinya.
Jika meningkat, itulah bukti bahawa iman kita juga bertambah. Zadathum imana yang disebut dalam ayat 2 surah Al-Anfal tadi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tasin. Tilka ayatul Qur'ani wa kitabim mubin. Hudan wa busyra lil mu'minin. Tasin. Itu adalah ayat-ayat Al-Quran dan kitab yang menjelaskan untuk menjadi petunjuk dan berita gembira kepada orang-orang yang beriman. Sebelumnya kita telah menjelaskan bahawa orang-orang beriman itu ketika mendengar ayat-ayat Allah, ayat-ayat Al-Quran, bertambah meningkat imannya. Itu kesan. Sebab itulah kita semakin kita membaca, memahami, mentadabbur ayat-ayat Al-Quran, maka akan bertambah iman kita. Kerana kita akan melihat kebenaran-kebenaran daripadanya. Semakin banyak kita baca, semakin kita ulang-ulang bacaan itu, bertambah lagi petunjuk baru kepada kita. Inilah kesan daripada aktiviti tilawah dan tadabbur Al-Quran. Ketika kita membaca sungguh-sungguh, meneliti makna, maksud ayat, kemudian kita beramal dengan ayat-ayat yang telah kita fahami itu, kemudian lakukan lagi kerja tadabbur yang tidak ada kesudahan itu, akhirnya Allah akan terus-menerus memberikan hidayah petunjuk. Itulah yang disebut hudan, petunjuk Al-Quran itu. Kita akan terasa. Ya, kita akan terasa bagaimana Allah membuka petunjuk kepada kita. Jadi sebab itulah marilah kita lakukan aktiviti tilawah dan juga aktiviti tadabbur Al-Quran ini. InsyaAllah, yakinlah bahawa Allah akan sentiasa menambahkan petunjuknya. Ketika awal pertama kali kita membaca suatu ayat, kita faham maknanya. Tetapi ketika mana kita ulangi, kita kembangkan, ya, dengan mengkaji, meneliti secara tadabbur, cari ayat-ayat sokongan yang lain, akhirnya kita akan nampak, ya, kita akan nampak petunjuk baru diberikan kepada kita. Itulah hebatnya ayat-ayat Allah ini. Di sana Allah sebut dia akan menjadi hudan, petunjuk. Dalam waktu yang sama dia akan memberi berita gembira. Semakin banyak ayat-ayat yang kita baca, insya-Allah kita akan semakin yakin masa depan kita. Perjalanan jauh kita ni kita yakin untuk menempuhnya kerana Al-Quran ini menunjukkan petunjuk-petunjuk, memberikan kita petunjuk hudan tadi. Dan dengan itu akan mengembirakan kita dengan janji-janji Allah dalam perjalanan jauh kita. Ingat tuan-tuan dan puan, perjalanan kita sekarang berada di fasa kedua, iaitulah kehidupan pertama di dunia yang sementara. Tak lama lagi kita akan memasuki fasa ketiga, iaitulah kematian kedua. Dan kematian kedua ini adalah waktu menunggu di alam barzah. Menunggu sebelum kita dibangkitkan semula yang disebut iaitulah fasa keempat. Di fasa keempat nanti kita akan dihidupkan semula. Kemudian kita akan menempuh kehidupan baru, itulah kehidupan akhirat. Dan akhirat itu sering disebut-sebut oleh Al-Quran. Salah satu tonggak iman itu ialah beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat. Sebab hari akhirat inilah hakikatnya perjalanan kita. Sebab perjalanan di fasa keempat ini, Masya Allah, no ending. Tidak ada kesudahan, tidak ada titik lagi. Kerana
ia bersifat khalidina fiha abada, kekal di dalamnya selama-lamanya. Masya Allah. Mana perjalanan di sana tak ada lagi kesudahan, tak ada kematian lagi dah. Hidup terus. Jadi itulah, di sanalah yang kita impikan agar kita memperolehi janji-janji baik, ya, daripada Allah. Itulah yang kita harapkan, yang kita sebut di dalam doa kita, wa fil akhirati hasanah. Kemudian wa qina azabannar, dan kita dijauhkan daripada azab neraka. Maka di sanalah kita akan menjalani kehidupan yang penuh dengan nikmat yang tak tergambar oleh akal kita. Itulah, ya. Ayat-ayat Al-Quran, itulah ayat-ayat Allah ini akan sentiasa memberi kekuatan, ya, memberi semangat kepada kita. Iaitu yang disebut busyra. Makna bila kita membaca ayat-ayat ini, mendengar, ya, janji-janji Allah, cerita-cerita keindahan di jannah, kebun-kebun indah dengan pelbagai jenis buah-buahan di mana keindahannya digambarkan mengalir di bawahnya sungai-sungai. Kemudian suasana di jannah itu tidak panas, tidak juga sejuk, sederhana, sangat selesa. Kita bayang dalam suasana kita merasa suhu yang sangat selesa. Itulah keadaan nak digambarkan. Malahan sebenarnya tak mampu digambarkan. Namun ayat-ayat Al-Quran banyak yang menceritakan, ya, nikmat-nikmat di jannah itu. Dan itulah perkhabaran gembira kepada kita orang-orang yang beriman. Dan itu jugalah yang menjadi motivasi kita untuk terus meningkatkan iman dan amalan soleh kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Sesungguhnya Al-Quran ini memberikan petunjuk kepada jalan yang lebih lurus dan memberi kabar gembira kepada orang-orang mukmin yang mengerjakan amalan saleh bahawa bagi mereka ada ganjaran yang besar. Surah Al-Isra, surah 17 ayat 9. Itulah dalil, ya, yang mengatakan betapa pentingnya Al-Quran ini untuk memotivasikan kita. Pertama, Al-Quran sentiasa memberi kita petunjuk. Dalam waktu yang sama, Al-Quran sentiasa menghiburkan kita, memberi berita gembira. Wa yubashshirul mu'minin. Orang-orang yang beriman ini sentiasa mendapat perkhabaran, berita gembira yang menyeronokkan, yang memberi semangat, motivasi kepada kita. Iaitulah pengakhiran ataupun kehidupan di fasa keempat itu. Al-Quran sangat banyak menceritakan, ya, ganjaran-ganjaran yang dijanjikan Allah untuk kita orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Ingat tuan-tuan dan puan-puan, janji itu untuk orang-orang yang ada dua-dua sekali, beriman, beramal soleh. Itu sebab saya sering menyebut bahawa iman dan amal soleh ini suatu yang bersinergi. Maknanya dia saling bergabung. Perlu ada kedua-duanya. Dia tak boleh iman saja atau amal soleh saja, tak mungkin. Sebab ada orang yang amalan dia baik-baik belaka, tapi kerana dia tak beriman, tak cukup juga syarat dia. Jadi syaratnya mestilah beriman dan beramal soleh. Itulah yang disebut wa yubashshirul mu'minin allazina ya'maluna shalihat. Maknanya orang yang beriman, mereka itu melakukan amalan soleh. Maka janji pada mereka ajran kabira. Itulah jannatul na'im, jannatul ma'wa. Ya. Sekadar itu tuan-tuan puan-puan, siri tazkirah kita, insya-Allah kita bertemu pada
CD yang akan datang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على محمد وعلى آل محمد والحمد لله رب العالمين